Selamat malam semua. Terima kasih kerana sudi untuk berkunjung ke channel Tobuk Moses. Dan saya ucapkan selamat datang ke dalam segmen Tinsomnia, di mana saya akan membacakan cerita-cerita misteri, cerita-cerita seram, yang kadang-kala boleh menjadi cerita sedih, atau cerita gembira, atau apa saja keadaan yang tertulis dalam cerita yang dikirimkan kepada saya. Jadi sekalinya ada cerita seram atau cerita misteri, kirimkan kepada saya di email Tinsomnia 1111 TINSOMNIA 1111 @gmail.com. Anda dinasihatkan supaya menggunakan earbuds, headphone, atau stereo speaker untuk menghayati cerita-cerita ini. Semoga Anda tidur lena di buai misteri dunia. Setelah Datuk pergi, sebuah kisah benar oleh Rugaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pendengar Tinsomnia. Nama saya Rugaya, bukan nama sebenar. Saya datang dari keluarga yang kecil, terdiri daripada 3 orang adik-beradik, ibu dan bapa. Dalam keluarga kami, saya tidak dapat bekerja kerana rezeki masih belum memihak saya untuk ke alam pekerjaan. Hal ini membuatkan saya selalu berseorangan di rumah. Jadi, ada 3 kejadian yang ingin saya kongsikan dengan semua pendengar Tinsomnia malam ini. Semuanya berlaku selepas meninggalnya datuk saya. Bermula daripada kejadian yang berlaku dalam perjalanan kami dari hospital ke kampung, di rumah datuk saya dan di rumah saya. Yang pertama, kejadian di kampung. 2 tahun lalu, saya dikejutkan dengan satu berita tentang datuk saya yang sedang sakit tenat di hospital. Kami difahamkan datuk sudah beberapa hari ditahan di sana. Jadi, semua ahli keluarga kami terpaksa balik ke kampung untuk sebarang kemungkinan yang tidak baik terjadi kepada datuk. Saya dan ibu saya mewakili keluarga kami balik kampung, sementara bapa, adik, dan abang bekerja. Mulanya, kami merancang untuk bermalam di sana selama 4 hari. Dalam hari ketiga atau hari keempat, datuk saya disahkan meninggal dunia pada pukul 8 pagi. Sampai di hospital, kami menaiki lift untuk ke ward di mana datuk ditahan. Sedihnya, waktu kami sampai di situ, semua orang sudah berkumpul dan kami tidak sempat melihat arwah datuk menghembuskan nafas terakhirnya. Mujur semua anak-anak arwah datuk datang, yaitu keluarga sebelah ibu saya, hadir untuk memberi penghormatan terakhir kepadanya. Jujur saja, perasaan saya amat sedih ketika itu, sebab saya adalah cucu yang paling arwah datuk sayangi. Tapi saya kuatkan hati saya, kerana saya tahu setiap yang bernyawa pasti akan mati suatu hari nanti. Dipendekkan cerita, pihak hospital pun membenarkan jenazah arwah datuk untuk kami bawa pulang. Oleh sebab kami tidak mempunyai kenderaan sendiri, saya, makcik yang merupakan adik kepada ibu saya, dan ibu saya menaiki kereta Pro2 Azia, kakak ibu saya. Jadi kami berlima dalam kereta itu, termasuk bayi kecil
anak kepada makcik saya. Sementara itu, jenazah Datuk dibawa dalam kereta yang lain. Sepanjang perjalanan menuju ke kampung, macam-macam cerita kami bualkan. Tiba-tiba, makcik saya yang memandu kereta berkata, Kenapa macam berat keretanya? Coba kamu tengok. Laju sudah disetirkan gear. Masih ledut juga. apalagi, gelabahlah makcik saya yang duduk di belakang mencari hasilnya. Sementara itu, saya memasang Al-Quran MP3 yang ada di telepon bimbit saya. Dengan segala usaha kami, akhirnya kereta kembali normal. Malam pun tiba dan kenduri arwah diadakan di rumah Datuk di kampung. Sambil makan, kami mengimbas kenangan lalu bersama dengan arwah Datuk yang kami sayangi. Yalah, semua masih terasa sedih dengan pemergian arwah Datuk. Dijadikan cerita, kami pun coba memasang TV untuk menonton berita jam 8 malam. Masa itu, siaran TV di Malaysia belum lagi beralih sepenuhnya ke digital. Ini menyebabkan penduduk kampung terpaksa adjust aerial TV atau pemancar estro supaya dapat siaran. Sewaktu mereka adjust aerial TV arwah Datuk, tiba-tiba salah seorang daripada mereka ternampak kelibat arwah Datuk berdekatan dengan tempat mereka letak aerial TV itu. Terus mereka semua berlarian masuk ke rumah, tidak berani lagi adjust aerial TV itu. Beberapa bulan sepeninggalan arwah Datuk, berlaku satu perkara yang sungguh menakutkan saya. Kejadian ini ada kaitan dengan arwah, sebab itu saya rangkumkan saja dalam cerita ini. Masa itu saya sedang bersendirian di rumah. Seperti yang saya sudah katakan tadi, saya adalah seorang yang tidak berkerjaya dalam keluarga kami. Kejadian berlaku dalam pukul 2:30 petang. Ketika itu, saya sedang menonton TV. Oleh kerana tiada rancangan TV yang best, saya biarkan saja TV itu hidup sebagai hiburan rumah. Sambil itu saya berbaring di sofa dan terasa mau berzikir pula. Bukan mau berlagak, tapi saya adalah belajar satu zikir daripada ustaz yang tidak perlulah saya sebutkan namanya di sini. Kata ustaz, zikir ini boleh dijadikan amalan harian. Kalau kita menghajatkan sesuatu, bolehlah baca zikir ini dan diteruskan dengan doa kita. Sewaktu saya sedang berzikir itu, tiba-tiba saya terhidu satu wangian yang saya sangat familiar. Memang kadang-kadang angin yang berhembus akan membawa wangian-wangian dari rumah-rumah di sekitar rumah saya. Misalnya wangi sabun cuci pakaian, wangi perfume, wangi masakan, dan sebagainya. Tapi wangian ini lain sedikit, kerana macam wangian yang biasa arwah Datuk saya pakai. Mulanya saya cuba untuk tidak peduli akan wangian ini. Namun, semakin saya indahkan, semakin kuat dan macam semakin dekat pula wangian itu. Hingga rasanya seperti arwah Datuk ada di sebelah saya.
Entah dari mana saya dapat keberanian. Lantas saya bangun dan mengejar wangian itu sampai ke dapur rumah. Kebetulan tingkap dapur terbuka luas ketika itu. Jadi saya pun terus tutup tingkap itu. Selepas itu saya dapati wangian semakin lama semakin menghilang. Entah kenapa perasaan takut saya tadi kembali ke dalam hati ini. Jadi saya pun mengambil telepon bimbit saya dan terus sembang memanjang dengan kawan saya untuk menghilangkan rasa takut. Demikianlah pengalaman saya. Persoalannya, apakah yang akan terjadi sekiranya saya membiarkan saja wangian itu menghantui saya? Mungkin saya akan dirasuk atau histeria. Apapun, semua kejadian ini memang seram untuk diingat kembali.